Kita nak mulakan segmen cinta Palestin pagi Khamis ini solidariti yes. kita dan juga uh, ilmu kita berkaitan dengan sejarah dan serba-serbi tentang Palestin kita bawakan uh, menerusi segmen ini dan tajuk hari ini Anwar Masjidil Aqsa Masra Nabi kita hmm. uh, bersama kita tetamu Ustaz Muhammad Omar Aiman Osman bukan ketua Biro Haluan Palestin bersama kita anda juga bertertonton dekat uh, Facebook dan YouTube kita pagi ini bersama Ustaz Omar Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum Baik, kita pagi ni. Alhamdulillah, alhamdulillah lanbikum. Terima kasih ustaz sampai juga ke konti kita untuk yeah. perkongsian kedua ustaz menyambunglah daripada kisah Baitul Maqdis dan hari ini lebih fokus kepada Masjidil Aqsa yang dikaitkan dengan Masra. Ada yang hmm. sebut Masra, bukan itu bukan, lah itu <laughs> lain. Saya ingat ke ah. typo. Ah. ah, dan mungkin selepas itu ustaz <laughs> Umar boleh kongsikan pada sahabat pendengar dan penonton ah. maksud Masra tu sebagai mukadimah kita tentang Masjid Masjidil so. Aqsa. Ini, alhamdulillah uh, kita bertemu lagi. Alhamdulillah. Ah uh, bertemu suara. Ya. Yeah. <laughs> <laughs> yang hari tu kalau nak nak, nak, nak tengok ustaz tu tengok dekat Facebook okay. <laughs> kan. Ha. Jadi insyaallah Masra ini dipanggil isim makan. Hmm. Oh. Daripada perkataan Isra ataupun Asra. Yang mana Allah sebut dalam Al-Quran, Allah sebut dalam surah Al-Isra itu sendiri. Memang ada surah khas dinamakan hmm. sempena peristiwa ini. يسيره بني إسرائيل الله سبحانه وتعالى الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير Jadi dalam ayat ini Allah sebut secara spesifik. Uh, tetapi ringkas. Perjalanan yang mana benda yang dirakamkan dalam Quran ini adalah benda-benda yang penting. Lah. Hmm, mesti. Uh, jadi Isra itu bermaksud Asra itu memperjalankan pada malam hari. Jadi orang Arab ni dia sangat spesifik dalam berbahasa. Yalah. Dia berjalan siang lain Berjalan malam lain Oh, oh. Masya Allah Macam kalau kita tengok Nama Siti Sarah kan eh. ha, Sarah ha. Yang berjalan malam uh, Daripada kebetulan oh. Asra itu tadi lah oh. uh, Jadi uh, Kalau kita tengok Yang memper oh. Yang tolong Initiate Perkahwinan Nabi SAW Dengan Apa Khadijah juga Namanya Maisarah uh. uh, Yang memudahkan Perjalanan malam Hmm. hmm. Jadi itu semua maknanya kalau kita tengok Dari perkataan yang sama itu as usriyah ataupun asra. Ini Nabi SAW telah diperjalankan Allah kata daripada uh, Baitul ha Baitul Haram, Masjidil Haram, Haram, ah. Haram Baitullah Al-Atiq itu mm -hmm. daripada Masjidil Haram di malam hari ke Masjidil Aqsa. Oh, Mana okay. perjalanan ini adalah perjalanan satu malam sahaja. Ya. Yeah. Perjalanan satu malam, perjalanan yang sangat ajaib dan Uh, ia telah uh, Dinukilkan di dalam uh, Pengajian Akidah kita Di dalam alam Melayu ini Dalam Matan Akidatul Awam uh, Akidatul Awam mm -hmm. Perjalanan ini tidak dicatat dalam Kitab Sirah sahaja tetapi juga Dinukilkan dalam Matan Akidah Jadi kalau kita tengok uh, Peristiwa Isra' ini adalah peristiwa Yang uh, perlu diimani Ya yeah. Dan ini adalah satu peristiwa yang sangat penting yeah. dalam uh, kehidupan seorang Muslim. Dan kita jadikan sambutan setiap tahun. Betul. Tak lambatlah. Ha. Betul. <laughs> kalau kita hari ini bersiaran hari Khamis, Sabtu nanti insyaAllah kalau ikut takwimnya satu rejab. Nah, masuk yeah. Rejab dan itulah uh, macam Ustaz sebut tadi uh, apa kita memperingati mm -hmm. uh, peristiwa Isra Mikraj ini uh, kita ambil pengajaran dan iktibar daripada apa yang dilalui sendiri oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kat situlah uh, signifikannya juga perjalanan Isra Mikraj itu dengan Masjidil Aqsa Ustaz mungkin kalau boleh kita ceritakan kalau kita ingat lagi dalam uh, bahasa Arab Masjidil Aqsa itu Aqsa tu kan jauh maksudnya nak kata keajaiban lah menerusi peristiwa Isra Mi'raj tu tapi dalam Isra tu sendiri pun dah cukup ajaib ustaz kan saya yeah. kalau kita boleh gambarkan relevannya sampai hari ini kita kena percaya dan beriman jadi alhamdulillah Allah Subhanahu taala maha uh, halus dalam hmm. membuktikan hmm. kepada kita kebenaran Islam itu kalau kita tengok uh, perkataan dalam uh, pertama Isra itu tadi kita sebut ia sangat detail hmm. Membawa pada perjalanan malam dan hanya berlaku satu malam ya yeah. kemudian kalau kita tengok penulisan a uh, dalam resam al-Quran Aqsa itu tidak ditulis dengan ya maksurah ha. uh, tidak ditulis dengan ya dari baca alif kan ha. uh, selalunya Aqsa ditulis begitu tetapi dalam Masjidil Aqsa dekat sini dia dengan alif oh ha. kita perasan okay. kita tengok Al-Quran okay. dia ditulis dengan alif okey jadi dalam uh, ilmu rasam, huh. Oh, uh, semua rasam Al-Quran uh, ini, hmm. semua yang ditulis dengan ya' maksurah ini membawa maksud kekal. Oh, okay. Jadi Aksa ini membawa maksud jauh. Haah. Uh, okay. okay. Jadi dari segi jarak KL jauh lagi daripada, uh. daripada Masjidil uh, uh. Haram dibandingkan uh. dengan Al-Aqsa. Uh, uh, uh. hmm. Jadi apa maksudnya jauh? Maksudnya dia jauh daripada naungan orang mukmin ketika itu. Tetapi oh. kejauhan itu tidak akan kekal sebab dia ditulis dengan alif. Oh, ada sebab dia. Kalau dengan alif bengkok tu orang ha, tu, itu, dengan itu ya kan yang kekal. Nah, itu kekal. Ah. Akan kekal jauh. Oh. Tetapi kalau dengan alif, alif uh -huh. ia uh. memasuk sementara. Masya-Allah. Jadi ini ini satu bushra, satu kegembiraan pada zaman sahabat bahawa Masjid Al-Aqsa ini akan kembali ke dalam naungan umat Islam. Wow dan begitu juga uh, persiwa ini boleh saja Allah nak mi'raj daripada Baitul Makdis yeah, daripada yeah. Masjidil Haram ah, kan, boleh kan? je Allah Maha berkuasa hmm. kan kenapa mesti pergi ke Masjidil Aqsa jadi ini ada satu benda yang perlu kita fikirkan perlu kita nak renungi jadi kenapa Masjidil Aqsa tu ada kedudukannya pada umat Islam ya yeah. masyaallah Allah nak bagi kepada kita sampai bila-bila kita kena perhatikan Masjidil Aqsa itu sebab ia adalah bumi Israq. Mm -mm. Dan ia dipilih oleh Allah. Bukan secara uh, memang tak sengaja pun nak naik daripada uh, Lalu singgah Dan kamu. Bukan, bukan Tidak ada benda yang, yang sahaja, begitu sahaja. dalam dalam penyusunan Allah SWT. Kenapa aqsa <laughs> kan? Masya Allah Itu kisahnya lah Mana kata Ustaz Mana setiap perincian ma Macam uh, Al-Fatihah Ustaz sebutkan tadi Lah Allah ini maha Terperinci lah Teriti dalam Dan halus dalam setiap satu Yang berlaku Termasuk dalam peristiwa Isra'at Mi'raj tu Kenapa malam Kenapa hmm. dari Masjidil Haram Ke Masjidil Aqsa Kenapa tidak terus langsung Mi'raj ke atas Dan sebagainya mana Semua tu ada Ada hikmah. hikmah yang besar lah Yang perlu kita belajar Dan Mungkin kalau Ustaz boleh ceritakan Apa pengajaran Ataupun Apa lagi yang boleh kita belajar Yang selama ni orang dok cerita tentang uh, bila Israq Mi'raj itu je dia tahu Israq ke Masjid Al-Aqsa lepas tu Mi'raj dan lain-lain tu tak tahu tanya hmm. lebih lagi tak tahu yang saya tahu cuti kalau cuti lah <laughs> uh, dan sebagainya jadi macam mana Ustaz apa keistimewaan dan kelebihan lain yang boleh kita tahu lagi kita kongsi sikit sebelum kita berehat ni okay. jadi antara benda yang jarang orang petik adalah perjalanan pada malam itu adalah perjalanan yang memiliki beberapa uh, persinggahan Hmm. Sebenarnya hmm. bukan direct hmm. tau daripada Masjidil Haram hmm. itu, tidak direct ke Masjid Al-Aqsa. Okey. Dia ada RNR juga. Jadi antara apa stop point yang ah. pertama Masuk adalah point eh. <laughs> uh, RNR. Yang pertama ah. yang hmm. Nabi dengan Jibril dan Burak itu singgah. Ah. Hmm. Adalah seperti mana dinukilkan dalam Imam Al-Zahabi dalam kitab Sirah Alam nubala yang uh, ada satu versi itu dia gabung sekali dengan Sirah Nabawiyah. Okey. Uh, jadi dalam dalam riwayat itu dia kata Nabi dengan apa Jibril serta Burak turun ke Yasrib. Mm -hmm. Kemudian Nabi tanya uh, Jibril tanya, "Tahu kamu apa kat tempat ini?" Mm hmm. Nabi SAW kata, uh, "Yasrib." Nabi biasalah kan yeah. sebab memang keluarga ibunya di situ. Yeah. Jadi uh, dia orang turun solat dua rakaat. Kemudian naik Burak balik sambung uh, singgah di uh, Sainak. Hmm. Ha, jadi Jibril tanya, tahukah kamu apa tempat ini? Hmm. Jadi Nabi kata tak, tahulah. Ha, jadi apa Jibril bagi tahu ini saya nak uh -huh. uh, Jabal Tur. Jadi Nabi pun singgah dan solat dua rakaat. Ha, barulah mereka sambung ke apa Masjid, Masjid Al-Aqsa. jadi di sini kita nak melihat bahawa dalam perjalanan ini menggabungkan empat tempat suci daripada umat Islam. Yeah. Dan empat tempat ini ada signifikannya pada akhir zaman ni. Okey, okey kita tengok uh, sampai kan ah, kalau Kan nak tanya dulu. Kita, sama kejak lagi. Menarik <laughs> tu. Bagus <laughs> juga kalau kita <laughs> nak kan, kejak <laughs> apa dia empat kan tanya -tanya tempat tadi tempat dan, dan juga <laughs> apa <laughs> signifikan dengan uh, peristiwa Isra Miraj dan juga kenapa sampai sekarang ia sangat relevan untuk kita kena tahu. Yeah. Tahulah ia sebentar lagi insya-Allah eh. Kita kekal bersama dengan IKIM FM. Inspirasi, inspirasi utama anda. anda Allah tadi ustaz dah bagi mukadimah sikit tentang peristiwa Israq Miraj Israq tu lebih spesifiknya dan ada checkpoint-checkpoint atau check RnR oh. ustaz dalam peristiwa tu mungkin uh, boleh kita sebutkan satu persatu untuk kita tahu apa kelebihannya juga ustaz silakan jadi kalau kita menyoroti ilmu uh, akhir zaman kita akan menyentuh kembali empat-empat tempat hmm. suci ni iaitu uh, Mekah Madinah Uh, uh, Jabal Tur hmm. dan juga Masjidil aqsa Ataupun Baitul Maqdis hmm. Jadi di dalam keempat-empat tempat suci ini Sebenarnya ada peristiwa yang akan berlaku Pada akhir zaman Iaitu uh, di zaman mungkin zaman kita Atau zaman selepas kita hmm. sedikit uh, Kebanyakan tanda-tanda kecil semua dah berlaku yeah. Ini yang kita nak cerita ni tanda-tanda besar Yang pertama kita akan melihat uh, Bay'ah kepada Imam Mahdi Hmm ini akan berlaku di Mekah. Aku di Mekah. Yeah. Dan kita akan melihat uh, di Madinah ini akan berlaku kubu ataupun perkampungan umat Islam selepas kemunculan Dajjal. Hmm. Jadi Dajjal ini akan mengalahkan tentera yang tentera Islam yang ada ketika itu selepas yeah. malhamah kubra itu. Dan tentera Islam akan berundur dan berada di Mekah dan Madinah. Kenapa? Kerana dua tempat ini telah dijaminkan oleh Allah subhanahu yeah. wa ta'ala Tidak akan dapat dimasuki oleh Dajjal hmm. Dan uh, Kita kembali ke Baitul Maqdis Di situ Akhir pertempuran Dan Dajjal akan dibunuh Di situ yep. oh, Yang ini okay. kita dah sebut minggu lepas Apa Di uh, Minggu lepas hmm. Di Bait Al-Lut Di hmm. Kemudian Selepas Dajjal dibunuh Perjalanan yeah. Akhir zaman itu belum selesai yeah. Muncul pula apa tembok yang dibina oleh Zulkarnain hmm. roboh dan keluar Yajuj Majuj. Okey. Dan Yajuj Majuj ini akan merosakkan, memusnahkan seluruh muka bumi ini dan dia tidak akan dikala dapat dikalahkan. Bahkan dia ini mati dengan penyakitnya sendiri seperti mana disebut dalam hadis. Itu yang orang Melayu sekarang ni berlatih memanah lah, sebab hadis Yajuj Majuj ni lah. Okey. ah ha, sebab bila dia dah bunuh ramai ha. orang dia dia kata kami dah bunuh semua yang ada di atas muka bumi ini sekarang kami nak bunuh siapa yang ada di langit jadi, Ui. dia panah anak panah Allah izin panah tu jatuh dengan berwarna merah oh ha jadi dia kata kami telah membunuh siapa yang ada di langit ha ha jadi orang sebab tu orang kata akan kembali berperang guna anak panah ya, ni ya. ke hadis ni je ha. satu hadis ni ha. saja yang disandarkan maknanya kita tak berguna sia-sia-sia Allah taala alam tetapi ketika itu orang Islam masih ada. Hmm. Orang-orang mukmin ini masih ada. Tetapi mereka dalam a uh, mana kita bagi konsultan utama ketika itu Nabi Isa alaihissalam uh -huh. telah memerintahkan untuk mereka berkubu di Jabal Tur kerana Ya'juj Majuj ni tak akan boleh sampai situ. Okay. Oh. Jadi satu tempat lagi yang uh -huh. melengkapkan empat tempat suci. Hmm. Uh -huh dan kita tengok oh. Jabal Tur ini bukanlah uh, tempat yang biasa-biasalah. Jabal Tur ini adalah tempat yang Allah berbicara dengan Nabi Musa uh, alaihi salam. Dan tuh, uh, dia tinggi Ustaz Jabal Tur ataupun yang sebelum ni sahabat-sahabat kalau di Mesir sebut Sinai, hmm. ataupun itulah Sinai eh. Hmm. Jabal Tur kalau tengok dekat Google ni uh, ketinggian dia 2285 meter. Oh, nak ke situ. Naik tu masya-Allah. Memang tercabar dan di situlah juga maknanya salah satu poin penting di akhir zaman nanti akan tempat berkumpulnya tentera-tentera Islam untuk berhadapan dengan Yajuj Majuj Ma tadi Ustaz. Dan itu juga telah berlaku dalam peristiwa uh, Isra'nya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Checkpointlah ya, tempat tepat check uh, perhenti baginda di situ. Hmm. Masya-Allah. Biasa dengar kita tentang Miraj kan, tapi ha. ini first time kot untuk adalah untuk um belajar. Ui oh, okay. semua kita yakin para istrak, asat kan? para asatizah kita tahu fakta-fakta ilmu hmm. ni tapi kadang-kadang waktu ceramah tak sempat ustaz. Mm. <tuk> <Jadi> <tuk> banyak perkara penting kita fokuskan termasuk hikmah uh, di sebalik peristiwa Miraj tapi bila hari ni bila dengar daripada apa yang Ustaz Umar sebutkan tentang uh, Jabal Tur oh, yeah, dan uh, yeah. tiga tempat lain Mekah Madinah termasuk Batu Maqdis uh, ini satu uh, point yang penting juga dalam berkaitan Betul. dengan Palestin sebab Jabal Tur atau uh, dan, uh, di, -di Sinai ini mm -hmm. sangat hampir dengan Palestin itu yeah. atau atau masjid al-Aqsa dan juga uh, Baitul Maqdis. Masya-Allah. mungkin boleh cerita sikit dari sudut uh, kedudukannya itu. Ya. Yeah. Jadi kalau kita tahu sekarang ini apa yang berlaku hmm. uh, di Jabal uh, Tur itu, Tur di Sinai di Sinai Sina uh. itu adalah dekatlah kalau yeah. dari segi sempadan dengan Gaza yeah. dengan Palestin hari yeah. ini. Uh, jadi uh, kalau kita kata Ma'abarafah itu adalah selepas itu adalah uh, Sembilan Jum'ah Sinai. Dan Sembilan Jum'ah Sinai ni antara speciality dia hari ni adalah tempat Pembekalan senjata yang ya. tak register ni ha. Ha. Oh. <laughs> Jadi orang-orang Mesir tak berani masuk Sinai ni sebab dia macam kawasan black market untuk senjata lah Oh ok. Misalnya. Ah, Jadi <laughs> tapi di situlah apa adanya Jabal Tur. Mm -hmm. Jabal Tur yang Pial sebut tadi tinggi juga lah. Oh, lebih ha. lebih, lebih tu eh. Area level-level Cameron Highland macam tu lah. Ha. Dia punya ketinggian tu. Tapi tandus okay. susah lah. Dia, dia, dia ha. gunung atau jawab. Dia batu sadar. lah, batu. Ha, batu kan. Nak naik tu bukan senang lah. Oh, kat situ lah. Dia, apa dari sudut lokasi ataupun jak, geografinya. Dan mungkin... Hmm. Uh, apa pula kaitan kalau kita kaitkan dengan Palestin yang terkini dengan isu apa yang berlaku? Sering juga kita dengar uh, nama Sinai ataupun uh, Sinai ini disebut-sebut sama ada nak suruh uh, rakyat saudara-saudara kita di Palestin untuk berpindah ke Sinai pernah juga disebutkan begitu. Yeah. Uh, mungkin di pihak sebelah uh, Zionis Israel mungkin uh, apa pula signifikan lokasi atau tempat daripada mereka dan kaitan juga ada kaitan ke dengan mereka juga? Ustaz? Jadi sepatutnya sepatutnya tempat uh, ini adalah tempat yang dipertahankan oleh bangsa Yahudi Sepatutnya lah. uh, Oh. Sebab di situlah sejarah mereka bermula. Bila mereka lari ah, daripada Firaun. Uh, uh, di situlah uh, uh, tempat mereka berkampung uh, menunggu uh, menunggu, uh, lepas menunggu Nabi Musa terima wahyu uh, 40 hari. Di uh, uh, Jabal Tur turun apa Ten Commandments uh, tu uh, uh, dan apa turun sebelum turun uh, apa kitab Taurat dan uh, lah, sebagainya. Dan mereka duduk di situ agak lama, agak tempoh cerita dia persembah lembu semua di situ. Tetapi sekarang ni mereka kata mereka nak ambil Palestin dan mereka nak usir orang Palestin di Gaza ini ke sana. Hmm. Ini sepatutnya mereka merebut saya ah, nak ah, bukan ah. mereka ambil Palestin. Lebih kurang macam kampung ah, lah. tuan. So ini dia orang dulu lah bersama Nabi Musa Alaihissalam lah. Hmm. Ah. Tempat suci tempat turun taurat di situ ah, macam kita sebut kan kalau kita pergi apa Mekah sebut ah. nak panjat Gua kan. Ah, ah, kan. kan sebab al-quran mula-mula turun di situ. Jadi hmm. dia orang sepatutnya pertahankan rasa tu di situlah ha, ha, ha. sense of belonging ni tempat mereka dekat situlah tak, dia nak serah dekat olive sense situ ha dia, dia situ nak ambil tak. sebab apa sebab dia nak material yeah. setuju ustaz lah. apa yang ada di Gaza ada... adalah kekayaan sumber bumi hmm. dan kalau kita tahu aa, Askalan Asqalan dan sekitarnya itu hmm. adalah tan tanah yang sangat subur hmm. dia hmm. mengambil apa sebagai pembekal 1/4 hmm. Dari sumber makanan pen penjajah Israel ini jadi sebab itu apa yang berlaku dalam perang hari ini orang Israel juga me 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 menghadapi tekanan yang sangat besar kerana apa kerana tanah ladang mereka tu yang mereka rampas daripada orang Palestin yeah. tidak boleh memberi menampung bekalan mereka kerana tu dalam zon capaian mu uh, Mukawamah lah huh. jadi apa yang berlaku di Asqalan ini adalah sangat melemahkan ekonomi apa Israel hmm. sebab tu rakyat dia. dia dah tak sanggup dah nak perang sekarang ni Netanyahu yang nak kena perang lagi sebab dia tak perang dia masuk dalam yeah. <laughs> jadi dia kena buat-buat sibuk, sibuk lagi tu yeah. <laughs> kan menimbuk <laughs> kan mem uh, kiranya membela diri di kalangan di, di hadapan rakyat mereka <laughs> dia dalam masa yang sama penjajahan ah, tu terus dan kezaliman terus Mereka lakukan Maknanya dia ada motif material. material macam saya sebut tadi di sebalik sejarah yang dah dirakam di di Jabal Tur, di Sinai hmm. itu sendiri. Kalau siapa pernah ke Jabal Tur tu mesti akan perasan. Kan hmm. biasa dekat nak sebut macam ada satu tanda patung anak lembu di situ. Hmm. Eh, tak pastilah betul atau tidak di situ tapi maknanya kata uh, macam saya sebut tadi lah signifikannya besar untuk orang Yahudi sendiri di situ. Tapi mereka nak buang atau nak halau yeah. uh, saudara-saudara Palestin kita ke sana pula eh sebab apa dia nak material, material yang ada di Gaza. Ya. Yeah. Allah akbar. Ah. <laughs> Mana kata Oh, bukan biasa biasa yeah. peristiwa Isra Mikraj bukan sekadar satu malam cerita kesannya Kisah tapi dia. berpanjangan sampailah ha, sampai hari ini kan apa yang sedang berlaku. Baik sampai Lata, akhir zaman. Ini uh, keberkatan, Pelajaran. pengajaran daripada peristiwa Isranya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Silakan. Jadi apa yang berlaku dalam Isra Mi'raj ini kita melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyebut bahawa sebelum pergi kepada pengajaran Isra itu Allah kata bila Allah sebut ila Masjid aqsa allazi barakna haula yang telah kami berkati sekelilingnya. Jadi ini macam kalau kita baca tafsir bila kita sebut diberkati sekelilingnya seolah-olah kita kalau kita loya buruknya Sekelilingnya yang diberkati. dia berkati ah. Dia tak diberkati lah Masya Allah <laughs> Tapi ini ah. Ini gaya bahasa Al-Quran ah. yeah, yeah. Sebab tu bila kita kata Allah kata Wala zina. Jangan kamu mendekati zina Maknanya Jangan dekati je ah. Buat tak apa ah. Ah. Itu kefahaman yang Salah, ah. salah lah Jangan ah. salah ah. Macam tu kan Tapi ah. ah. ini nak kata lebih lah sebenarnya nah, Itu maksudnya yeah. lebih Kalau dia sekelilingnya diberkati Maka dia tu adalah Senternya lah Tak lagi lah Dia adalah pusat ah. keberkatan ah. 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 Dan ini kita dapat lihat bila kalau kita tengok Orang yang hidup dalam penjajahan 70 tahun Ya yeah. Logiknya dia dah tak ada lagi Basic morality nak lawan yeah. O, yeah. Ataupun yeah. dia Dizinya punya Daya tahan Dia relax dia nak, tahan. nak relax Kalau kita tengok Anak-anak kecil ni pun Berani dengan tentera ni Tentera oh, acu senapang Dia oh, boleh Relax tuding jari lagi hmm. Dekat tentera Inilah antara keberkatan yang Yang kita dapat Bila mereka hidup Di Baitul makhlis itu baik mereka, mereka hidup eh, dalam suasana lingkungan keliling masjid Al-Aqsa itu mereka tidak uh, tidak menjadi lemah walaupun ditindas sejak 3 generasi tak serah diri tak, tak serah di. Lawa balik kita gagal SPM dah terjun bangunan Allah macam-macam <laughs> fikir ini dijajah maknya dibunuh anaknya ditangkap tapi mereka satu keluarga pula tu satu kan satu keluarga, keluarga syahid oh rumah mereka dirobohkan Diarahkan oboh rumah sendiri Jadi mm -hmm. mereka tetap Kukuh mempertahankan Jadi ini Yang kita lihat dalam Kekuatan apa Bila Allah kata Kami berkati sekelilingnya yeah. Pertama Makanan mereka memang Makanan-makanan yang hebat Sebab suburnya okay. kan Subur hmm. Kandian, Dia macam dia Kalau kita kata Meja training ni Semua makanan sedap-sedap Tapi dia paling sedap Oh, okay. okay. Itulah kan gambaran <laughs> ni Masya Allah <laughs> Jadi Airnya pun airnya pun kita rasa lain Banding dengan yeah. air di tempat lain. Jadi apa yang kita nampak di sini bila Allah kata diberkati sekelilingnya itu adalah keberkatan itu makna berkat itu sendiri al-barakah itu sendiri maksudnya adalah bertambah kenikmatan bertambah makna hmm. dia sentiasa bertambah masyaallah jadi apa yang kita harapkan jadi orang yang dengar ni semua nak pergi masjid aqsa lah Ya yeah. jadi kita nak Bawa keberkatan itu kepada hidup kita adalah dengan kita menggabung diri dalam isu Masjid Al-Aqsa ini yeah. Supaya hidup kita ini diberkati Bila kita bergabung diri dengan isu ini, dengan perjuangan ini hmm. Maka kita akan mendapat keberkatan hidup kita itu. Sebab Allah memberkati Masjid Al-Aqsa dan sekelilingnya Masya Allah. Jadi kita nak kita ini mendapat barakah Masjid Al-Aqsa yeah. bagaimana? dengan kita menggabungkan diri kita dalam perjuangan membebaskan Masjid Al-Aqsa Allahu akbar. Kita nak ada berkat rezeki kita, rezeki kita digunakan dalam perjuangan Baitul Maqdis. Masya-Allah. Nak berkat anak-anak kita, anak-anak kita ini digunakan dalam barakah Masjid Baitul Maqdis Masjid Al-Aqsa. Hmm. Jadi uh, contoh nak, nak ada 13 sebulan ni ada apa perhimpunan. Hmm. Yeah. Jadi kita kena pergi untuk mendapatkan barakah itu. Hmm. Uh. Oh, mana ustaz? Mana <laughs> kata? baraknahaule itu bukan pada tempat sahaja pastat, geografi lokasi saja hmm. tapi dia boleh pergi lebih daripada itu dari pada sudut barakah maknawi ha, ha masyaallah hmm. dari sudut hati kita perjuangan kita solidariti kita ustaz termasuklah kita walaupun jauh dari segi <laughs> geografi Jauh ya, oh KL ni dengan dengan Palestin, Vatican, Bangladesh tu kan. Orang ha, itulah tapi <laughs> Allah ozaat dahsyatnya. Lah. Sebab sebab malam tadi saya sempat menonton filem pendekar Awang. Ada yang oh. menyebutkan kisah apa yang dilalui hmm. oleh pejuang-pejuang di tanah Melayu dulu pun kiranya boleh juga dikaitkan dengan apa yang berlaku di Palestin uh, mempertahankan tanah air dan ada satu uh, skrip yang saya ingat uh, dikisahkan uh, ataupun diceritakan tentang burung-burung uh, kecil yang nak bantu Nabi Ibrahim AS hmm. alaihissalam dalam filem tu disebut juga yeah, yeah. kisahnya maknanya kata mereka pun nak menyumbang sesuatu yeah. nanti di hadapan Allah nanti kami ada jawapan kami oh, dah iish. cuba untuk membantu Nabi Ibrahim ya Allah, alaihissalam ya Allah, ya Allah. Di, di di sebalik api yang marak besar tapi maknanya bila kita cerita tentang kita sekarang ni pun inilah kita sepatutnya Ustaz eh Ah uh, mana yeah. kata daripada peristiwa Isra Mi'raj dan apa yang berlaku di Palestin tu kita pun nak raih keberkatan. Macam mana ustaz boleh bagi semangat lagi ustaz pada kita yeah. semua tentang keberkatan tu? Satu lagi kita mengaku kita ni umat Nabi Muhammad SAW Nabi yang dipanggil sebagai khairul anam, sebaik-baik makhluk yang Allah ciptakan yang di atas muka bumi ini. Dan kita kena tahu bahawa penobatan Nabi sebagai sayyidul rasul ini secara kalau kita kata macam majlisnya, secara majlis pertabalannya itu berlaku di Masjid Al-Aqsa. Ketika mana Nabi turun, ha. Nabi telah diangkat menjadi imam kepada 144,000 orang Nabi. Wow. Dan kita tahu signifikannya 144,000 orang Nabi ini hmm. sama dengan keluasan Masjid Al-Aqsa itu 144,000 kaki persegi. Ha? Seolah-olah setiap ha? tapak di Masjidil Aqsa wow. itu Masjid telah pernah ada Nabi berdiri di di itu. di kaki Tepak tu di tapak dia setiap kaki tu ada pernah oh, nah, kalau kita solat di situ kita akan solat di salah satu tempat nama-nama ha. ha. nabi kan lah. kan, ha. yang yang berkumpul berjemaah solat dan imamkan oleh di situ tempatan nabi jadi ha. umat Muhammad ini adalah sangat-sangat perlu untuk melihat masjid al-Aqsa ini Bertuang sebagai ke? tempat yang suci tempat yang perlu dimerdekakan ya Karena Nabi kita ditabalkan sebagai Sayyidul Rasul di situ menjadi Imam kepada semua orang uh, semua Rasul dan Nabi. Hmm. Jadi Uh, tak tahulah nak semangat macam mana. Oh, lagi. Kan. Oh, Ustaz cerita tentang keluasan uh, Masjidil Aqsa dan juga kaitan dengan uh, ratusan ribu para ambiat itu pun sendiri dah dah bagi semangat dah kepada kita semua dan di, di, di situ teringat bagaimana Senda Omar radhiyallahu anhu yang yang kira-kira membuka sewaktu membuka uh, Baitul Maqdis Ustaz mm -hmm. disebutkan kiranya tanah ini diwakafkan untuk umat Islam Ustaz. Padahal mm -hmm. kita dia menyebutkan kalau apa-apa yang berlaku di satu-satu lokasi tu Ah, tengoklah orang biar dia orang dia lah yang bebaskan yeah. sendiri. Biar orang pemimpin dia orang, mana pemimpin dia orang tak buat tak tak nikah tak selamatkan. Mm -hmm. Mana ada dia fikir tentang kau kau aku aku macam yeah. tu. Tapi tidak bagi Baitul Maqdis Palestin tu sendiri. Macam mana ustaz boleh cerita pada kita? Ya. Yeah. Jadi dari segi kita tengok Baitul Maqdis ni kalau kita tengok dari segi sorotan sirahnya, mm. sorotan sejarahnya. Jadi mm. Ketika Sayyidina Umar membebaskannya. Pembebasan itu dari luar. Umar di Madinah yeah. menggerakkan tentera dan tentera Abu Baidah tu mula daripada Syam dan akhirnya membebaskan Baitul Maqdis. Begitu juga pada zaman Salahuddin Al-Ayyubi ketika mana Baitul Maqdis ini dijajah oleh Salibiyun yang datang daripada apa barat mm -hmm. daripada apa Turki. Mm. Mereka telah uh, menduduki Baitul Maqdis ini dan dibebaskan oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi ini kurdi bertempat di Iraq, bertempat hmm. di Syria. Okay. Dan dia menggerakkan tentera pembebasan dia itu tetap juga daripada Mesir. Seperti mana zaman Sayyidina Muhammad membebaskan oh. juga. Daripada Mesir naik ke Syria. Dia menggabungkan membentuk kerajaan Ayubiah. Ramai orang tak tahu bahawa uh, Salahuddin ini dia berkhidmat dengan kerajaan Zangiyah, hmm. Tapi dia take over kerajaan Zangiyah itu kepada kerajaan Ayubiah. Mm -hmm. Dan kenapa dia take over? Karena dia nak menggabungkan. Karena mentaliti Zangkiah nak meneruskan ke dia Aa. tu. <laughs> Dari segi kat lah, kat situ. Lah, <laughs> kat kat lah. tetapi Salahuddin dan Salahuddin ni pun kan nama dia pun kan? Aa. Salahuddin ni gelaran dia sebab mm -hmm. dia memperbaharui atau mem oh. melakukan transformasi oh. Salah dalam Allah. agama. Aa. Jadi dia telah mengubah dan dia menggabungkan kita tengok dia telah me me mengambil kerajaan Fatimiyah itu dengan strategi politik dia tidak menggunakan kekasaran tentera tapi dia mana perjalanan ni ni mungkin dah masuk yang perancangan akan datang uh -huh. ni uh -huh. tapi tak bagi kita cerita sikit lah gambaran uh. sikit lah. dia melakukan apa proses penggabungan tentera Islam itu 19 tahun tetapi dia mengalahkan tentera salib itu mm -hmm. untuk menang itu hanya 3 tahun. Jadi peperangan dia sebenarnya adalah menggabungkan umat Islam ini menjadi satu saf. Masya-Allah. Jadi dari luar juga Baitul Maqdis dibebaskan. Jadi kali ini kalau kita nak harapkan al-Qassam, mm. nak harapkan jihad Islami, nak harapkan Fatah Hamas mm. itu sahaja, maka kita tidak memahami sejarah. Allah Sedangkan ha. Israel dibantu oleh dunia Sekutu-sekutu ya. yang besar Dunia Barat dunia ha. Semua menyokong sekutu Israel barat. Kalau kita tengok apa Kematian-kematian tentera Israel hari ni Bukan orang Israel saja, Betul ya. ha, Ribuan daripada tentera-tentera ya. lain Import eh Dari ha. negara Sekarang ni Richie Sunak didakwa oleh pen, apa, penduduk dia sendiri Rakyat hmm. dia sendiri Kerana jenayah perang yang berlaku ya. di Israel Kerana dia hantar tentera hmm. Jadi ini apa yang kita lihat Bahawa umat Islam Perlu merasai tanggungjawab itu Kalau tidak Sampai bila-bila pun Kita akan melihat penjajahan itu berlaku Bila musuh bersatu Untuk menjajah Kenapa kita tidak boleh bersatu Untuk membebaskan wow. Tempat yang kita lihat Bahawa wow. Tempat yang sangat suci Tempat yang menjadi Part of kita punya akidah hmm. Hmm. Tempat ini Tidak ada tempat lain Yang menjadi akidah kita Ya yeah. Tetapi Baitul Maklis ini dimasukkan dalam syllabus akidah sejak zaman berzaman. Kalau kita tengok Aqidatul Awam ini bukan bukan teks baru. Hmm. Teks yang telah wujud sebelum kita merdeka lagi. Hmm. Lama dah. Lama dah dan kita dah mengaji akidah tu tapi kita tidak merasai bahawa hmm. kita sedang berhutang dalam akidah kita ini. Uish. Pembebasan Masjid Al-Aqsa. Perjuangan kita belum cukup lagi Uh, ramuan-ramuannya untuk capai apa yang Ustaz kongsikan termasuk macam minggu lepas Ustaz sebutkan kiblat uh, solat kita itu adalah hmm. masjidil haram. Kaabah itu sebagai tandanya. Hmm. Kalau A kiblat jihad kita itu terletak di Masjidil Aqsa yang merupakan yeah. juga kiblat pertama bagi sekalian umat Islam. Dan sekejap lagi kita sambung apa lagi yang boleh kita buat ustaz untuk kita macam ustaz sebut tadi nak menghayati betul-betul sejarah tu bukan sekadar sejarah tapi akidahnya di sebalik itu. Kita sambung kejap lagi untuk satu lagi pusingan Ustaz Al-Fatih Ustaz Muhammad Umar untuk cinta Palestin. Dalam IKMFM kita dalam slot cinta Palestin ha. Masjidil Aqsa Masra Nabi kita bersama dengan Ustaz Omar Ya. Yeah. Ha, di sebalik ini kita sembang-sembang tadi ni memang saya ni ni terus terang mengemang bulu roma kita ni ha. Betul. Sebab kita ni biasa mendengarkan Isra Mikraj kita cerita tentang solat, Aa. bagaimana kita tengah kisah-kisah. Itu eh, ni, hebat. Ha. Itu so, yang hebatlah. Hebat ha, kontennya kan? tapi sebenarnya ada banyak lagi ba sebenarnya. Banyak sangat. Yang ya, perlu kita tahu dah hari ni Al-Fadhil Al Ustaz nak dah kongsikan sikitlah tentang banyak perkara yang kita tak tahu di sebalik kisah yang berlaku di Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa itu sendiri. Hmm. Tambah-tambah lagi bila kita dengar macam contoh tentera musuh Zionis Israel pun import juga tentera-tentera dari luar. Dia orang ada helah-helah yang mereka bawa. Malah yeah. dia orang claim kata di Masjid Al-Aqsa itu ada uh, apa uh, temple-temple yang mereka <laughs> nak cari nak buka dan sebagainya sedangkan itu jadi alasan semata. Jadi macam mana kita nak kita sebagai umat Islam uh, nak naikkan semangat dan nak tepislah alasan-alasan dan helah yang dibawa oleh musuh Ustaz. Hmm. Yang pertama uh, kita kena yakin dalam dalam kita nak berjuang ini hmm. kita kena yakin kita berada di atas kebenaran. Kita alal haq. Jadi ini, ini asas yang pertama. Kalau tidak kita tidak akan sanggup untuk bertembung dengan orang lain. Ya. Yeah. Dan ini memang yeah. kita nak bertembung dengan Israel mm. no. Sebab kita kita tahu umat Islam ini di atas kebenaran. Itu yang pertama. Yang kedua kita nak kena pegang teguh dengan kebenaran ini. Walaupun orang datang goncang kita dengan kemanusiaan, yeah. dengan macam-macamlah kebebasan bersuara. Uh -huh. Tak, kita pegang kita di atas kebenaran yang ketiga yeah. bila kita dah pegang dengan kebenaran ini kita nak kena bekerja hmm kita nak kena bekerja kita kena buat something usahakan tak boleh kita duduk relax tiba-tiba masjid asal merdeka tak mm -mm. <laughs> boleh ha. <laughs> ya Allah ya Allah kita kena do something kita ha. kena ada bajet kita kita nak ha. kena ada masa kita kita hmm. nak kena ada Siapa strategi dek. kita hmm. Okay. yang bila kita dah bekerja kita kena yakin Allah akan memenangkan kebenaran. Betul. Jadi kita sedang melakukan projek yang confirm berjaya. Hmm. Allah dah janji dah. Ha. Masjid Al-Aqsa ni akan dibebaskan. Ha. Allah dah janji dalam surah yeah. Isra. Hmm. Ya dukhuluna al-masjida kama dakhaluhu awwal marrah. Kamu mereka akan masuk ke dalam masjid seperti mereka telah masuk kali pertama dalam masjid Umar radhiyallahu anhu. Ya. Yeah. Jadi kita nak kena yakinlah bahawa kita akan capai objektif kita itu. Ya. Yeah. Jadi kalau kita ada empat perkara ini, insya Allah kita akan menjadi Taifah al Mansurah satu kumpulan yang akan dimenangkan oleh Allah Subhanahu insya-Allah. Benda hak tentang kebenaran itulah yang sebenarnya kita ni kena betul-betul terima ha. je apa maklumat kat social media lah ha. apa sekali sedar-sedar orang yang di barat sedar Weh salah rupanya maklumat yang aku sokong dengar ni eh, atau kita ketinggalan sebenarnya. Ha. Sebab kita tak buat apa. Kita kita yakin macam ustaz sebut tadi Allah akan mem memenangkan kebenaran itu tapi Hakikatnya kita tidak bersama Dengan kebenaran itu Yang kita risaukan Kita dah terlambat pula Nanti Ustaz kan ya? yeah. Dan dalam masa yang sama uh, Musuh Klaim macam-macam lah Probably yeah. Dan sebagainya Malah mereka mengembalikan naratif uh, Zalim Yang jahat-jahat tu pada itu Orang Islam pula ya. Kan Ustaz Kalau ini sebab Kita diam yeah. Bila berdiam-diam uh, uh, Mungkin apa komen Ustaz Kalau Untuk yang diam-diam Tak buat apa-apa hmm. ni Tunggu je Jadi dalam Dalam is, isu kebenaran ini hmm. Dia hanya ada dua Dua pihak saja. Ya. Al-haq wal-batil. Ya Kalau kita tidak bersama dengan kebenaran, diam kita itu adalah kebatilan. Ah, Ha. Jadi kalau kita tak diam. ambil side, ha. itu adalah kebatilan. Uh. Kita kena bersama dengan kebenaran. Allah Akbar. Ha. Sebab tengah-tengah berkecuali tak, tak ada Tak ada, dia tak ada. Dia tak ada dua je Hak dia batil ada Hak batin. So, Jadi siapa hai. yang tidak bersama dengan kebenaran Sebenarnya. Dia sedang memenangkan kebenaran Macam orang kita katalah Kalau kita pergi tak pergi mengundi hmm. Ha. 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 Maksudnya kita telah membiarkan orang yang satu lagi tu untuk menang. Menang. Allahu akbar. Ini eh, samalah isu dia di ha, ha. sini. Kalau kita tidak bersama dengan Baitul Maqdis, Tidak bersama dengan orang apa perjuangan Palestin membebaskan Palestin, maka kita sedang bersama dengan Israel. Oh, Walaupun Allahakbar. kita tak buat apa pun hmm. sentak, ha. sentak. Eh, mana tak ada tak ada yang kata berkecuali tak ada. Tak ada. Uh, apa your silence will not help. Macam Betul. tu tak ada kita ni tidak membantu apa-apa Malah Silat hari bulan boleh memenangkan musuh eh. Yeah. Dalam sebab dalam masa yang sama hari-hari berlaku pembunuhan, kezaliman, mm. pertumpahan darah yang melibatkan ramai di kalangan saudara kita yang uh, syahid di situ. Uh, itu juga yang turut dikaitkan. Kalau di sana Sahabat kita dengan iman mereka yang macam saya sebutkan tadi, uh, keberkatan di bumi yang penuh berkat itu, mereka yakin kalau mereka mati itu syahid. Tapi kita ni macam mana yang di luar uh, tanah mereka itu, uh, sokongan yang kita tunjukkan. Macam mana kita nak capai iman yang macam tu ustaz? Uh. Mungkin kesimpulan juga lah untuk perkongsian kita hari ini. Kita kena kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Itulah. Pendidikan kita, oh. pendidikan hati kita, keluarga kita perlu dikembalikan, diserahkan kepada Allah Subhanahu SWT. Supaya Allah mendidik kita dan kita kembali kepada Allah dan macam mana? Kembali kepada kalam Allah, kalam Rasulullah SAW. wasallam. Itulah. Dan Nabi pun jamin kepada kita. Tarak tufikum ma ma'intamasaktum bihima lantulillu abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Hmm. Dan kamu pegang dengan dua perkara ini kamu tak akan sesat sampai bila-bila. Yeah. Kita berulah wasunati. Kita pegang di situ insya-Allah. Hmm tak payah cari benda baru pun. Ha yeah. benda dah ada. Allahuakbar. Allah. <laughs> Bukan kena pergi buat ni sia ha, ha. ha. Bukan kan. susah, dah susah ada, benda pergi tempat lain dah, lah. dah. Dah ada dah. Jadi jangan janganlah kita ketinggalan dan jangan sampai kita kerugian lah kan. Insyaallah kebenaran itu pasti di sisi Allah Subhanahu taala dan Allah akan memenangkan kebenaran. Okey. Cuma di sebalik ke keadaan sekarang teknologi semua hmm. batil tu banyak je orang boleh buat kan. Ha, yang yeah. benar tu kitalah kena Betul untuk tolong untuk sebarkan yang yeah. terbaik. Ah macam contoh Nik Amri syairan kata macam mana ustaz kalau kita kat Malaysia ni tak ada poin-poin penting untuk berlindung dan bertapak. Maknanya hmm. kita nak kena mungkin macam kita sebut tadi. Maaf eh ya, kalau takkan nak kena tunggu cerita Imam Mahdi hadir hmm. baru kita ah oh, baik kita akan berjuang macam tu ustaz takkan kita nak tunggu macam tu ustaz eh. Yeah. Kan? <laughs> ada komen sikit, sikit ustaz. Uh, okay, komen sikit. tu Dia ha. sebenarnya kenapa apa kita jadi penanti, menanti Imam Mahdi? Sebenarnya kita dididik dengan apa Marvel punya sistem didikan. Oh, oh superhero okay. tu tontonan-tontonan di skrin-skrin kita yeah. lah movie. Ha. So, bila kita dididik begitu, saya daripada kecil tengok Superman, Batman. Ha. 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 Yeah, yeah. Jadi kita sedang menanti Batman dan Superman orang Islam ni. Ha. Ha. Biar yeah. hero yang selesaikan. Ha. Kita duduk relax. Ha. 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 Jadi hero kita Imam Hadi. Semua pakai tunggu Imam Hadi. Ya, kita tak boleh. Ada. Kita tak. Umah ni kena bangun. Bila disebut tentang kita di akhir zaman ni semua garapan itu menuju kepada ummah bukan, bukan seorang ummah tu hero Adi sendiri lah. ummah itu kena jadi penyelesai masalah dia kita lah hero masing-masing nah -masing. dah ah. okay, Ustaz Allah, Allah. terima kasih untuk perkongsian kita hari ini insyaallah nanti ustaz akan sambung lagi eh Allah. untuk uh, mendukuti cinta palestin ustaz Muhammad Omar Aiman Osman ketua biro haluan palestin untuk tajuk hari ini Masjidil Aqsa Masra Nabi, Nabi kita, Nabi kita.